Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni saya nak tukar power window punya regulator. Ini untuk kereta Hyundai. Kita kata Hyundai regulator AC. Ini kereta dia Hyundai Accent Tingkap sebelah kanan. Tingkap sebelah kanan. Tak boleh buka. Motor dia hidup. Motor hidup. Tekan drive. I on kunci. Drive. Motor hidup. Dia punya kabel. Kabel window tu. Kabel dia dah putus. Okay. Mula-mula. Kita akan buka skru ni. 1, 2, 3, 4, bawah, 5, 6, 7, 8 biji. Skru dia berbunga Alright. Alhamdulillah. Mula-mula kita buka ni. Penutup ni. Letak tepi. Penutup ni. Congkel dia. Alright. Lepas tu. So, dia berbunga 2 biji Alright. Okey, telah skru dah buka, kita akan tariklah. Kita bawahlah. Tarik ni Tarik. Klip dia buka dulu. Buka klip. Okey, buka. Kita akan tarik ni. Ni. Benda ni tarik ke depan. Tarik ke depan. Supaya dia ada lock 3 biji ni. Dia ada 3 kaki ni. Tarik simpan supaya dia keluar. Saya akan tarik kondo Sekejap Okey, tarik ke depan sebab dia lock kaki ni. Kaki dia lock sini Kalau kita tarik ni gini, kita ompel ni, dia akan patah kaki ni. Tarik ke depan baru buka. Baru kita sengitkan sini. Sengitkan gini. Dia akan masukkan lubang ni. Supaya dia keluar daripada cover pintu ni. Sekejap bagi saya keluarkan dulu. Okey, macam tu Macam tu. Tarik ni keluar. Tarik keluar. Kena macam tu, tarik keluar. Begitu je. Settle. Okey, alright. Terbuka dah. Lepas tu kita letak sini dulu. Sebab kita akan turunkan ni. Kita akan tengok Alright. Kita buka kabur plastik ni. Sekejap. Dia punya kaki kat bawah ni. Dah reput semua kereta lama Kereta tahun dah jalan. Jadi macam ni lah. Kaki dekat atas. Kaki dia ke atas. Sebab ni pun dah jatuh sebenarnya Saya dah sendal dawai ni. Saya tahan pakai dawai. Sementara dah nak tunggu barang tu. Sebab owner nak guna kereta kan. Kita akan lepaskan dawai ni. Tengok kaki dia kat situ sekali ikut tu. Alright. Okay. Dia jemen dia tak berjatuh Skru jemen kat situ. Dia punya dalam tu. Cermin dah sampai sini je lah. Tak jatuh. Sebab kita nak buka skru kat sini. Tak nampak. Biasa sampai ke bawah sini baru kita boleh buka. Jadi cermin ni kita terpaksa buka lah semua. Kaki-kaki terpaksa skru ni. Hanya skru ni. Motor ni pun kita buka tadi lah. Dia akan jatuh terus ke bawah. Semua kita akan buka semua Alright. Okay. Nak mudah kita buka lah. Door trim ni. Door trim ni buka dulu. Lebih senang. Supaya lapang, kita akan buka. Okey, ni skru ni saya dah buka. 1, 2, 3, 4. Untuk motor dia. 1, 2, 3, 3. Alright, lepas tu kita akan turunkan dulu. Buka ni aku keluarkan. Supaya cermin ni dapat cermin jatuh. Kita akan buka skru bunga tu 2 biji. Untuk pengikat tapak cermin pengikat kaki cermin tu. Alright. Alhamdulillah. Okey, cermin tak dapat turun lagi. Akan keluarkan motor dulu. Motor saya dah keluarkan ni. Motor.
dia punya ni karat ni. Allah Akbar. Ini sangkut dah ni. Dah reput ni. Dah wire dia dah karat. Kabel dia dah karat. Sangkut. Jadi cermin tu tersangkut kat kabel lah. Turunkan ni. Sangkut lah. Lalu kena buang. Buang ni. Kabel ni. Kabel ni. Kabel ni. Ni. Sini sangkut sini. Kabel ni satu lagi ni. Sekarang ni. Nampak eh. Sangkut cermin. Apa cermin tu? Akan setelkan ini dulu. Okey. Okey. Alhamdulillah. Setelah beberapa minit. Beberapa minit je lah. Sekejap je. Dapatkan turunkan benda ni. Sebab kabel ni dah terlepas. Kabel ni yang ni saya dah potong tadi. Kabel belakang ni. Mana dia? Haa tu. Kabel tu dah putus. Ini dekat atas dah putus. Haa tu. Haa ni. Alhamdulillah dia sangkut ni. Dia sangkut ke sini ni. Haa jadi benda ni tak berturun lah. Dapat turun kita akan buka skru ni. Satu, dua. Angkat cermin keluar dulu. Alright. Alhamdulillah. Okey. Dah buka skru tu. Dah jatuh lah. Dia terjatuh dah. Dah longgar. Dah akan tarik cermin lah keluar. Alright. Okey. Haa ni. Cermin dulu keluarkan. Tengok tarik keluar. Alright. Sekejap eh. Okey. Alhamdulillah. Cermin dah keluar. Letak kat sini dulu. Ikut eh. Ha, jatuh pecah kan. Alright. Lepas ni kita akan settlekan ni tapak ni. Ni. Ring dia ni. Keluarkan dia buka kan. Skru dah senang. Buka sini kan. Keluarkan. Senang. Oh, sama. Tak bagai lah. Haa tu dia. Haa. Ni eh. Saya punya semua lah. Alright. Ni kabel ni yang putus ni. Sangkut ke sini. Sangkut celah sini. Ha ni sangkut celah sini. Sebab dia dah bergulung ni, dah kusut, sangkut ke sini. Ha dalam tu. Jadi tak berturun lah benda ni. Ha alhamdulillah settle. Lepas tu kita akan masukkan lah yang baru. Alright. Sebelum masuk tu kita kena buka ni. Skru ni kita nak buang tapak ni. Sebab kita nak pakai motor ni je. Eh, tapak ni main dekat sini lah. Haa, kita ambil yang baru tengok eh. Haa, yang baru. Haa, tapak ni. Sama tak? Haa, tak masukkan skru sini. Ikut tapak dia. Haa, ni kena buang. Alright. Okey, ni dah buka skru 3. Buka ni. Apa ni? Sekejap eh, ketat sikit. Okey, ni buka macam ni kedudukan dia. Ini yang lama. Ini yang lama ni, yang lama ni yang baru. Baru ni eh. Ada lagi yang pick untuk skru ni. Buka dulu. Sama tak pastikan sama. Ini minyak dia, ada minyak eh. Minyak geris dia. Ini mana minyak geris. Dah pedak kering lah. Nanti yang berkarat. Lepas ni saya akan letak minyak geris sikit lagi dah. Supaya dia banyak sikit. Supaya dia lebih tahan lama. Supaya tangsi apa. Kabel ni tak karat. Saya akan letak minyak geris lah. Banyak sikit lagi sini. Alright. Lepas ni kita akan masukkan ni. Masukkan ni ke sini. Alright. Alhamdulillah. Okay. Nak masuk yang baru. Masukkan skru ni balik. Skru ni 3 biji. Lepas tu ok. Alright. Kita ikat ni apa ni eh. Ok. Ok. Settle. Siap. Saya akan letak geris sikit lah. Supaya dia tahan lama lah. Supaya kabel tak karat lah. Tambahkan lagi sikit. Alright. Kita akan masukkan ni. Yang ni. Motor kat kaki situ. Ni masukkanlah daripada sini balik. Alright. Okey, ni jangan lupa eh. Ada soket dia untuk motor ni. Soket dekat sini. Saya tadi lupa tunjuk eh. Ni. Okay, kita masukkan dulu baru pasang ni. Situ eh. Alright. Okey,
masukkan kaki ni, skru ni masuk ngam ngam 1 2 atas 1 ngam cantik. Ha ni kat motor ni. Motor ni masukkan kaki dia. Sebelum tu pasang soket ni ke apa? Sampai senang kat situ. Alright. Okey, soket dah masuk. Ikat skru biji-biji ni 1 2 3 ketatkan, ketatkan, ketatkan. Nak ni ketatkan, ketatkan, settle. Alright. Okey, siap ketat. Pasang balik kabel ni, plastik ni yang sebelah sini. Yang sebelah sini nanti masuk air ke tak dia. Masuk balik. Okey, lepas tu kita akan masukkan soket ni. Kita nak turunkan tapak ke sini. Tapak pada atas ni. Tapak putih tu. Kan? Itu tu ke bawah sebab kita nak masuk cermin. Cermin kena ikat daripada bawah sini tempat tapak kosong ni. Tapak dua tu eh. Alright. Kita masukkan dia ni. So, ni piece dia ni, suis dia ni, suis. Ha, kita akan tu turunkan sikit. Alright. Okey, saya pasang. Saya akan turunkan sikit lah. Eh. Tu eh. Alhamdulillah turun benda ni. Lepas tu kita akan pasang cermin. Cermin kita ikat tapak ni. Alright. Okey, saya masukkan cermin. Okey, cermin masukkan tapak tu. Alright. Masukkan tapak ni. Ha, tengam. Lepas tu kita akan ikat balik dah. Skru tadi. Skru pun berkarat dah. Tapi tak apa, kita pakailah. Kita bersihkan sikit, kita pakai balik. Alright. Okey, dah masuk. Kalau nak bagus kita letak geris sikit lah. Ambil geris macam ni eh, supaya skru bunga tu belakang tak karat. Kalau boleh letak geris dulu sikit belakang ni. Ambil geris belakang, sapu seluruh belakang ni. Sebab dia ni kena hujan eh, kena air, nanti skru tu akan karat. Letak geris sini sikit. Agak-agak je lah eh. Okey, letak geris sikit boleh juga sini supaya dia tak karat, sebab dia kena terdedah pada air hujan, itu yang jadi karat. Alright, alhamdulillah. Okey, kita akan buat percubaan dulu sebelum tutup. Kita nak naik. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, ada garis dia eh. Tak garis sini bagus. Banyak sikit apa supaya tak berkarat, tak licin. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, okey. Okey. Nanti alhamdulillah tu. Alhamdulillah settle. Pemasangan cel motor regulator eh, dengan itulah. Kabel dia putus. Lepas ni saya kemas balik ni. Kemaskan balik semua ni, masuk balik eh, masuk balik, kemaskan, settle. Jadi kita pasang balik low trim ni. Alright. Okey, sekianlah daripada saya cara pemasangan tukar regulator power window Hyundai Accent. Alright, kalau video ni bermanfaat, share lah cukup. Alright. Alhamdulillah. Jumpa lagi. Assalamualaikum.